Hari ini tuan-tuan, kita akan menyerahkan Tan Sri Abdul Hadi Awang menyifatkan pemberian wang tunai sewaktu kempen pilihan raya tidak menyalahi peraturan kerana ia hanyalah sedekah kepada pengundi oleh orang awam. Presiden PAS itu berkata demikian ketika mengulas tindakan UMNO Terengganu yang memfailkan petisyen bagi kerusi Parlimen Marang, Kuala Terengganu dan Kemaman dengan alasan wujud rasuah kepada pengundi di ketiga-tiga kerusi terbabit ketika kempen pilihan raya umum ke-15 PRU15. Abdul Hadi berkata mengikut undang-undang pilihan raya, calon dan wakil-wakil calon tidak boleh memberi wang. Tetapi orang awam yang mahu memberi sedekah adalah terpulang kepada diri mereka sendiri. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyampaikan ucap tama pada Majlis Semarak Gelombang Rakyat bersama PN dan Kenduri Rakyat di Kampung Tengah Seri Menanti pada Sabtu. Sebelum ini, Pengerusi Perhubungan UMNO Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said memfailkan petisyen memohon mahkamah membatalkan keputusan PRU15 membabitkan kerusi Parlimen Marang, Kemaman dan Kuala Terengganu.